rantau panjang. Terima kasih Datuk Seri Pengerusi, peluang pada saya untuk bahas peringkat jawatan kuasa Kementerian Wanita, Keluarga dan Masyarakat uh, menyentuh butiran 01900 uh, uh, depo tim, simpanan keperluan mangsa banjir. Yang sebagaimana kita tahu sekarang musim banjir, seingin tahu berapakah uh, jumlah uh, Uh, keperluan uh, uh, makanan yang telah disediakan dengan peruntukan 13 juta mengikut negeri dan juga saya ingin tahu apakah uh, program yang telah disediakan oleh kerajaan selain daripada mangsa banjir yang tinggal di penempatan banjir, begitu juga mereka yang terkepung dengan banjir sebab di musim itu kujuh, hampir berbulan mereka tidak putus pendapatan terutama yang menoreh getah, mereka memerlukan bantuan makanan, jadi kalau nak menunggu duit daripada imbuhan banjir selepas kering air baru terima ini adalah satu uh, beban bagi mereka keluarga miskin. Jadi saya ingin tahu apakah kerajaan bercadang untuk bantuan makanan banjir ini diberi juga selain daripada mereka yang berada di pusat perpindahan banjir tapi diberi juga kepada mereka yang terkepung air banjir yang yang tak dapat keluar daripada rumah mereka walaupun rumah mereka uh, masih boleh diduduki. Uh, mungkin berada di tempat yang tinggi tetapi di sekeliling mereka kampung mereka sudah di ngenangai, ngenangai, mereka tidak boleh keluar daripada kampung mereka jadi saya ingin penjelasan daripada pihak kementerian menyentuh butiran 010100 dan juga 010400 pengurusan ke JKM termasuk pentadbiran negeri dan daerah JKM, makluman yang kita terima jumlah kaki tangan uh, seluruh Malaysia, JKM adalah seramai 3269 orang, sedangkan kes yang perlu dikendalikan ribu. 198 kes ini laporan daripada Ketua Audit Negara belum lagi dicampur dengan 118274 kes yang baru yang perlu diselesaikan jadi kalau kita lihat daripada nisbah purata satu pegawai kena menyelesaikan 171 kes jadi saya ingin tahu Be, uh, apakah tindakan kerajaan dengan beban yang begitu besar yang telah diberi kepada uh, pegawai dan kaki tangan JKM? Uh, sedangkan uh, standard international kita tahu sekurang-kurangnya satu ni sebab 35 uh, bilangan penduduk berbanding dengan apa yang berlaku dalam negara kita berpuluh kali ganda beban yang ditanggung oleh pegawai JKM dalam mengendalikan terutama kes-kes yang melibatkan pengurusan kebajikan. Jadi saya ingin tahu setakat ini berapakah nisbah yang ada mengikut negeri? dalam pegawai dan keperluan yang ada pada hari ini dan apakah tindakan kerajaan untuk mengatasi isu ini dan uh, saya ingin tahu juga berapakah kes permohonan yang telah dimohon setiap bulan mengikut negeri dan berapakah kes yang telah ditolak sebab selagi perkara ini tidak diselesaikan selagi itulah kita akan berdepan dengan perbagai aduan termasuk masalah kelewatan bayaran bantuan termasuk pemantauan termasuk mengendalikan kes-kes yang penting kerana terlalu banyak beban yang ditanggung oleh kakitangan kerajaan. Jadi satu kerajaan Kerajaan kena menambah kaki tangan untuk memastikan supaya perkhidmatan lebih berkesan lagi. Saya ingin menyentuh berkaitan dengan butiran kosong pigin kosong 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 institusi kanak-kanak uh, yang mana kita lihat dalam peruntukan 2018 mendapat peruntukan yang uh, semakin sedikit berbanding dengan peruntukan 2017. Jadi saya ingin tahu apakah uh, ke, kenapa peruntukan dikurangkan dan apakah program yang telah dijalankan oleh kerajaan untuk memastikan uh, kebajikan rumah kanak-kanak termasuk sekolah tunas bakti seri putri dan sebagainya mereka mendapat perkhidmatan yang terbaik dan saya saya melihat daripada butiran 00602 Taman Sinar Harapan begitu juga 00701 Sekolah Tunas Bakti di mana tahun lepas mendapat peruntukan masing-masing 8 juta dan 15 juta tetapi untuk bajet 2018 hanya mendapat 100 ringgit apakah pusat ini telah ditutup prima jadi saya ingin tahu kenapa berlaku pengurangan ataupun penghapusan bajet yang telah diberi kepada kedua-dua institusi ini jadi saya ingin penjelasan supaya kita tidak mahu kebajikan kanak-kanak ini terabai dan dia adalah Um, penting untuk masa depan anak-anak ini sendiri. Begitu juga saya ingin tahu berkait, uh, menyentuh berkait uh, butiran 03100 sosio ekonomi warga emas yang mendapat bajet pada tahun ini 517 juta 129 ribu. Saya ingin tahu apakah program yang telah dijalankan untuk meningkatkan sosio ekonomi warga emas dan berapakah jumlah dalam daftar kementerian warga emas yang uh, berada di bawah tahap paras kemiskinan dan apakah pembaharuan dan penambahbaikan yang telah dilaksanakan oleh kerajaan dalam program yang telah dilaksanakan pada tahun 2017 yang lalu supaya dapat dipenambahbaikan lagi pada tahun 2018 ini dan adakah kerajaan bercadang untuk melaksanakan program meraih hari satu hari meraih warga emas uh, untuk menggalakkan uh, Masyarakat kita mencintai warga emas Terutama di kaum kerabat mereka Anak-anak mereka Supaya mereka meraih ibu bapa Jangan bergantung kepada kerajaan Untuk membela ibu bapa Yang dalam keadaan yang usia Dalam usia tua Jadi saya ingin tahu Daripada 51 buah pusat penempatan Warga emas di seluruh negara Setakat ini Berapakah kes yang didapati uh, di di mana kita melihat pengabaian di mana anak-anak uh, apa langsung tidak menziarahi ataupun tidak mengambil berat tentang warga emas ini dan berapakah kos yang terlibat dalam mengendalikan kes-kes pusat penempatan warga emas ini saya ingin tahu juga berkaitan dengan cadangan kerajaan menjelang 2030 apabila Malaysia menuju negara tua, jadi apakah penambahbaikan yang telah dicadangkan oleh kerajaan terutama dari segi polisi awam kemudahan-kemudahan awam supaya membolehkan warga emas ini dapat hidup dengan selesa, termasuk dari sudut parkingnya ataupun jangka masa apa, lampu, traffic light untuk melintas jalan, dan banyak lagi isu-isu lain yang berkaitan dengan kemudahan awam sesuai dengan usia warga Malaysia menuju warga negara tua, jadi saya ingin tahu apakah program yang telah dicadangkan oleh kerajaan begitu juga saya ingin tahu tentang keberkesanan program Anjung Singgah yang telah dibuat oleh di bawah kementerian. Apakah penyelesaiannya dan sejauh mana isu gelandangan yang yang apa setakat ini dapat kita selesaikan dari segi jangka apa dari segi jangka pendek dan jangka panjang. Apakah program-program khusus yang telah dibuat? Sebagaimana kita tengok apa yang berlaku di negara maju lain termasuk di Manila kita tengok di antara negara yang paling tinggi golongan gelandangan di dunia di mana mereka menggunakan gelandangan ini untuk uh, melatih mereka untuk menghasilkan kraftangan dan bagiNya untuk apa membawa mereka kepada kehidupan Uh, manusia, apa sebagaimana masyarakat luar eh, yang biasa. Jadi, jadi kita ingin tahu sejauh mana pihak uh, kerajaan untuk menangani isu pengangguran di Gelandangan ini, sekaligus membawa keluar mereka daripada dunia Gelandangan. Uh, begitu juga saya ingin tahu juga berkaitan dengan program-program uh, penempatan anak-anak Gelandangan. Uh, sejauh mana uh, keberkesanan anak-anak ini di rumah-rumah kebajikan uh, program yang kita telah laksanakan dan selepas mereka keluar daripada rumah kebajikan, apa hala tuju mereka, saya ingin tahu adakah statistik yang telah dibuat oleh kerajaan untuk memastikan anak-anak ini tidak terjebak sebagaimana ibu bapa mereka dan apakah kerajaan akan melaksanakan sistem zero terhadap gelandangan yang ada di sekitar bandar sebab kita tahu dia boleh bukan sahaja boleh merosakkan pemandangan terutama kepada pelancong-pelancong tetapi juga boleh membawa masalah kebersihan dan sebagainya. Jadi apa penyelesaian kerajaan dalam menghadapi isu gelandangan ini? Saya ingin menyentuh juga berkaitan dengan program iaitu pusat khidmat setempat OKU 01800. Saya ingin tahu daripada jumlah 800,000 yang telah diperuntukkan, berapa banyak yang telah dapat dimanfaatkan... berapa ramai yang telah terlibat di pusat khidmat setempat OKU ini dan apakah program-program yang telah dilaksanakan oleh pihak kerajaan. Begitu juga saya ingin tahu tentang rumah perlindungan khas. Setakat ini daripada keseluruhan seluruh negara berapa buah rumah perlindungan khas yang telah dikendalikan dan berapakah ramai penghuni-penghuni yang telah terlibat di bawah rumah perlindungan ini dan berapakah mereka yang telah berjaya kita selamatkan daripada program pemulihan di bawah rumah khas ini. Begitu juga saya ingin tahu tentang Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara 00300 dengan peruntukan 8.6 juta saya ingin tahu apakah program-program yang telah dilaksanakan sejauh mana kejayaan kerajaan untuk mengembalikan negara kita ke arah uh, penduduk uh, supaya negara kita mempunyai penduduk yang lebih ramai dan setakat ini apakah isu-isu ataupun cabaran yang telah dihadapi oleh kerajaan dalam uh, mencapai objektif di bawah uh, lembaga penduduk dan pembangunan keluarga dan negara kerana masa tidak mengizinkan setakat itu tansi. terima kasih